berita Arab yang saya terima dia kata bukan Saudi saja yang menentukan siapa boleh pergi ke Mekah Amerika pun dia akan tentukan sebab Mekah ialah bumi untuk umat manusia seluruh dunia dengan beberapa cakap dia mengatakan bahawa Amerika pun ada hak untuk menentukan siapa pergi haji tahun ini ini akan ditentukan tahun 2025. Amerika ada hak untuk menentukan siapa yang pergi eh wah habis ultimate dia ada perancangan Ini bukan suara dia Suara lain Dia hanya jauh cakap Apakah yang berlaku pada haji tahun ini Wallahualam kita berdoa Tetapi Trump telah memberikan satu Hint Bahawa kita juga Madakhil haji' la tahasul li malikitar nabih Fakwat Kita juga Nal na arab huwa rabbuna Tuhan itu Tuhan kita sama Dia mengaku Tuhan kita Tuhan dia juga. Oleh sebab itu Mekah kita Mekah kita bersama. Bukan itu maksudnya. Maksudnya dia nak kuasa Mekah. Jangan kita salah faham. Mekah ialah bumi kami. Mereka telah istiharkan Lepas lepas Jerusalem kami ambil Madinah, Madinah Mekah. Mekah itu bumi kami. Dan kita masih Bila dah benar-benar totally Baitul Maqdis dikuasai oleh musuh Maka mereka akan mula mencari peluang untuk menjahanamkan Madinah. Bila Madinah dah dikepung, Madinah dah dihancurkan, pertempuran besar akan berlaku. Selepas pertempuran besar berlaku, akan berlaku penaklukan Konstantinopel yang keempat. Bila Konstantinopel dah ditaklukkan, Dajjal akan keluar. Sekarang kita lihat, bila mereka betul-betul dah menguasai Baitul Maqdis. Dalam agenda The Hidden Hand, Baitul Maqdis ini akan dirajai oleh siapa di akhir zaman? Akan diraja'i oleh siapa? Mereka tunggu siapa? Messiah yang terakhir. The false Messiah, Dajjal. Kita bayangkan kalau mereka dah dapat Baitul Maqdis, Dajjal akan duduk di sini. Sekarang ni, Dajjal akan keluar dari mana? Dajjal akan keluar dari bumi Isfahan dan di belakangnya ada 70,000 Yahudi yang memakai toya lisa. Isfahan di mana? Iran. Iran Baitul Maqdis, ini low dan ini track laluan dia. Keluar daripada kawasan Isfahan, jalan dia nak pergi sini. Jadi sebelum dahjak keluar, laluan-laluan ni harus dicantas lebih awal. Nampak tak? Sebelah Iran Iraq, beres dah ke? Hancur, kucak-kacir dah. Sebelah tu Syam, Syria, hancur kucak-kacir dah. Maksudnya laluan dan track ni dah jelas. Tapi satu benda terhalang Arab Saudi di dalamnya ada Mekah dan Madinah. Jadi bila mereka dah benar-benar menguasai Baitul Maqdis, tunggulah masa untuk Madinah akan tiba. Sebab sekarang di atas gunung bergaram, Jabal Habsyi sudah ada apa? Yang kita katakan sebagai istana dajah. Dia tak boleh masuk. Dia tak boleh masuk ke bumi Madinah. Tetapi juga Rasulullah menyebut bahawa satu masa Ingat tak hadis tentang Ketukkan kaki Dajjal tiga kali ni. Bila Dajjal ketuk kaki dia Akan keluarlah manusia-manusia Yang dikatakan bersifat munaf Munafik walaupun daripada Dalam bumi Madinah Ketukkan yang kedua akan keluar lagi Lelaki-lelaki dan perempuan Ketukkan yang ketiga keluar lagi Yang tinggal yang betul-betul beriman Walaupun kita rasa Seh di situ selamat di situ Tapi kalau yang kita tu ada permasalahan kita juga akan terkeluar dan menjadi pengikut-pengikut Dajjal. Jadi bila mereka dah menguasai Madinah, otomatik laluan ni makin senang. Terus saja. Lalu ke Iraq, lalu ke Syam, lalu ke Arab Saudi, terus ke Isra. Anda nampak tak benda ni? Jadi permainan yang dibawa ialah Wahabi vs Syiah. Orang hak lawan Wahabi akan dituduh Syiah, orang hak lawan Syiah dituduh Wahabi. Kita hak tengah ni yang kena Lawan hak ni, oh kita ah, kena Lawan hak ni, kita kena wahabi Ni je permainan Sebab tu bila mula-mula mereka Umumkan penguasaan Baitul Maqdi oleh Donald Trump Ada ura-ura bahawa dua negara Arab besar akan bertarung, akan berperang Iaitu Arab Saudi dengan Iran, apa tujuan dia? Fahamlah Ikut law dan track tadi jadi sekarang ni di samping mereka nak cari Imamul Mahdi sebenarnya antara salah satu agenda dia mereka nak melorongkan trek dan laluan yang mudah kepada raja terakhir mereka. Dan ingatlah apa yang disabdakan oleh Rasulullah tentang kisah Nabi Allah Ibrahim dan Ismail. Mungkin ini adalah dari kacamata kerohanian guru-guru yang bersifat kesufian. Bila mana kita melihat anak Nabi Ibrahim Antara Ishak dengan Ismail siapa yang kena sembelih? Ismail yang kena sembelih dan sembelihan Ismail itu keturunan dia adalah keturunan Arab sekarang. Dan kita lihat keturunan mara yang sedang disembelih dan dibunuh dengan sewenang-wenangnya sekarang untuk menjayakan misi ini. Ini adalah clue yang cukup penting. Jadi Arab akan dimusnahkan, Arab akan dibinasakan, Arab akan dibonekakan, Arab akan dicaturkan. Dan Allah juga ada perkiraan dan perancangan sendiri. Maksudnya konsep akhir zaman kita tidak akan lengkap tanpa kita membicarakan tentang isu Dajjal Tak akan lengkap bila tak membicarakan tentang Ya'juq Ma'juq Tak akan lengkap tanpa membicarakan Imam Mahdi Tak akan lengkap tanpa membicarakan turunnya Nabi Allah Isa alaihi salam berkenaan dengan Arab Saudi satu benda aja bila hari itu Donald Trump umumkan tentang penguasaan terhadap Baitul Maqdis or Jerusalem sebelum ni nampak tak kita permainan-permainan dan agenda-agenda yang berlaku sebenarnya untuk melorongkan satu trek ni pandangan saya dan pengamatan saya sebab dalam satu hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam Abu Daud apabila Baitul Maqdis sudah dikuasai maka selepas itu Madinah akan dikepung dan dihancurkan dan selepas Madinah dikepung dan dihancurkan akan berlaku pertempuran yang besar Selepas pertempuran yang besar akan berlaku penaklukan Konstantinopel dan bila berlaku penaklukan Konstantinopel masa untuk dajal keluar sudah tiba. Kita tengok step ada lima tadi. Mula-mula penguasaan Baitul Maqdis. Bila dah benar-benar totally Baitul Maqdis dikuasai oleh musuh, maka mereka akan mula mencari peluang untuk menjahanamkan Madinah. Bila Madinah dah dikepung, Madinah dah dihancurkan, pertempuran besar akan berlaku. Selepas pertempuran besar berlaku, akan berlaku penaklukan Konstantinopel yang keempat. Bila Konstantinopel dah ditaklukkan, Dajjal akan keluar. Sekarang kita lihat. Bila mereka betul-betul dah menguasai Baitul Maqdis, dalam agenda The Hidden Hand, Baitul Maqdis ini akan dirajai oleh siapa di akhir zaman? Akan diraja'i oleh siapa? Mereka tunggu siapa? Mesiah yang terakhir. The false Messiah, Dajjal. Kita bayangkan kalau mereka dah dapat Baitul Maqdis, Dajjal akan duduk di sini. Sekarang ni, Dajjal akan keluar dari mana? Dajjal akan keluar dari bumi Isfahan dan di belakangnya ada 70,000 Yahudi yang memakai toya lisa. Isfahan di mana? Iran. Iran Baitul Maqdis Ini low dan ini track laluan dia Keluar daripada kawasan Isfahan Jalan dia nak pergi sini Jadi sebelum Dajjak keluar Laluan-laluan ni harus dicantas lebih awal Nampak tak? Sebelah Iran, Iraq Beres dah ke? Hancur Kucar kacir dah Sebelah tu Syam Syria Hancur Kucar kacir dah Maksudnya laluan dan track ni dah jelas Tapi satu benda terhalang Arab Saudi di dalamnya ada Mekah dan Madinah. Jadi bila mereka dah benar-benar menguasai Baitul Maqdis, tunggulah masa untuk Madinah akan tiba. Sebab sekarang di atas gunung bergaram, Jabal Habsyi sudah ada apa? Yang kita katakan sebagai istana dajah. Dia tak boleh masuk. Dia tak boleh masuk ke bumi Madinah. Tetapi juga Rasulullah menyebut bahawa satu masa, ingat tak hadis tentang ketukkan kaki dajjal tiga kali bila dajjal ketuk kaki dia akan keluarlah manusia-manusia yang dikatakan bersifat munafik, munafik walaupun daripada dalam bumi Madinah ketukan yang kedua akan keluar lagi lelaki-lelaki dan perempuan ketukan yang ketiga keluar lagi yang tinggal yang betul-betul beriman walaupun kita rasa di situ selamat di situ tapi kalau yang kita tu ada bermasalah kita juga akan terkeluar dan menjadi pengikut-pengikut dajjal jadi bila mereka dah menguasai Madinah, otomatik laluan ni makin sedar. Terus saja. Lalu ke Iraq, lalu ke Syam, lalu ke Arab Saudi, terus ke Isra. Anda nampak tak benda ni? Jadi permainan yang dibawa ialah Wahabi vs Syiah. Orang hak lawan Wahabi akan dituduh Syiah, orang lawan Syiah dituduh Wahabi. Kita hak duduk tengah ni yang kena lah. Lawan hak ni, oh syiah kena Lawan hak ni, kita kena wahabi Ni je permainan Sebab tu bila mula-mula mereka umumkan penguasaan Baitul Makdi oleh Donald Trump Ada ura-ura bahawa dua negara Arab besar akan bertarung Akan berperang Iaitu Arab Saudi dengan Iran Apa tujuan dia? Fahamlah Ikut law dan threat tadi jadi sekarang ni di samping mereka nak cari Imamul Mahdi sebenarnya antara salah satu agenda dia mereka nak melorongkan trek dan laluan yang mudah kepada raja terakhir mereka. Dan ingatlah apa yang disabdakan oleh Rasulullah tentang kisah Nabi Allah Ibrahim dan Ismail. Mungkin ini adalah dari kacamata kerohanian guru-guru yang bersifat kesufian. Bila mana kita melihat anak Nabi Ibrahim Antara Ishak dengan Ismail Siapa yang kena sembelih? Ismail yang kena sembelih Dan sembelihan Ismail itu keturunan dia adalah keturunan Arab sekarang Dan kita lihat keturunan Mara yang sedang disembelih Dan dibunuh dengan sewenang-wenangnya sekarang Untuk menjayakan misi ini Ini adalah clue yang cukup penting ingat hadis Nabi dia kata Dajjal akan datang bawa fitnah kepada kamu seumpama segunung roti agak-agak hakikat ke majas tu gunung roti ni di India dengan Pakistan boleh lah dia buat contoh kalau kita kata ambil, ambil hakikat mari Malaysia ni tak berapa nak berkenan dah bak-bak roti ni makan tapi bukan gaya dia dia akan bawa fitnah seumpama segunung roti Roti ni nisbah bila Nabi sebut roti ni makanan utama makanan utama bagi orang Arab punca rezeki. Anda terfikir tak satu benda yang berlawanan daripada maksud sebenar ni. Dia akan datang bawa fitnah segunung roti. Fitnah ni ada setengah ulama kata ni pandangan ulama boleh jadi betul boleh jadi salah tapi dia membuat pandangan ialah bentuk ilmu yang dia serapkan kepada kita sekarang Maksudnya mereka mendiakan satu manhaj, satu metod ilmu, benda ni yang kita perlu belajar, benda ni tak payah belajar. Benda ni kita perlu tahu, benda ni tak payah tahu. Benda ni kena tahu, benda ni kena sembunyi. Dan kita belajar semua ilmu-ilmu tadi di sekolah menengah, sekolah rendah, college, universiti. Bila fitnah ni bermula? Bila keluar dah bilah-bilah perkataan daripada mulut ibu dan bapa kita. Abang belajar betul-betul. Kalau abang baca betul-betul dapat masuk universiti. Bila dapat universiti dapat kerja bagus-bagus, dapat gaji besar-besar, boleh beli macam-macam. Yang pantas agama ajak kita cari ilmu supaya kenal Allah. Boleh lawan fitnah dia Tapi yang dah keluar mulut ibu bapa hari ni Belajar tinggi-tinggi Dapat gaji besar Dapat duit banyak Dapat beli macam-macam Faham tak? Segunung roti Hari ini ilmu yang kita ada Untuk dijadikan bekalan sebagai Mencari sumber kehidupan Bukan lagi berteraskan kepada Lillahi ta'ala Ilmu nak cari duit, ilmu nak dapat gaji, ilmu nak dapat kereta besar. Berlaku ke tak berlaku? Berlaku. Ni kata majas. Dan saya boleh menerima walaupun ni sekadar pendapat, ada betulnya. Tapi kita dah faham, dah tunggu bila agak-agak segunung roti nak main ni dah. Siapalah nak uli, siapalah nak kamar semua ni. Negara ni segunung, negara ni segunung, negara ni segunung. Selagi kita duduk bermain dengan lafaz hakikat Nak lagi ke nak berhenti? Nak lagi ke nak berhenti ni? Eh? Nak lagi? Alang-alang tak? Ok Sekarang ni kita tengok konsep dajal tadi Pertama kita perlu ingat Pernah dengar tak The Blue Beam Project? Oh sudah lah Ustaz Blue Beam apa pula ni? Hak kita tahu Skubidu-bidu sahaja Blue Beam Project ni projek raksasa Hasil kerjasama NASA dengan Persyarikatan Bangsa-Bangsa Bersatu Antara bawah Blue Beam Project ni Kalau dahulu ada Philadelphia Project Ada Montauk Project tahun 40-an Dengan tentera-tentera dia Tapi sekarang ni Di awal 90-an Antara dalam projek The Blue Beam ialah Pembinaan Hard Antena Transmitter Tahu harp, pernah dengar harp? H-A-A-R-P High Frequency Active Auroral Research Program Tempat dia di mana? Di Gekona, Alaska Ada juga di Jikamarka, di Peru Tapi yang paling besar, di Gekona, Alaska Satu alat, harp ni Dia boleh buat macam-macam Harp boleh buat gempa bumi Harp boleh buat ribut taufan Harp boleh buat kemarau Har boleh buat salji Har boleh buat jadi Bumi gersang Har juga boleh buat tsunami Faham? Maksudnya cuaca hari ini Boleh dikawal oleh mereka Dan kita faham dengan Satu benda yang Nabi sebut Tentang kehebatan Dajjal Satu masa bumi ini akan jadi gersang Dan dia akan menawarkan pertolongan kepada kita Siapa yang bekerjasama dengan aku, mengaku aku jadi Tuhan, bumi kamu hak gersang, aku akan kembali subur-suburkan. Lawan aku tak mau percaya dekat aku, kekailah dalam keadaan ni dan Nabi sebut makanan utama bagi umat Islam hari tu cumalah zikir. Dia boleh buat tak? Kemarau, dia boleh buat gersang, dia mungkin boleh buat dengan benda ni. Dan dia boleh menyuburkan kembali, buat hujan, buat apa pun dengan benda ni. Kalau kita tak tahu maksudnya kita terfitnah Kita menganggap bahawa kejadian-kejadian alam ni berlaku secara tobi Tobi sedangkan boleh dibuat dan boleh dirancang Bahkan yang lebih besar berada di kawasan merin di Switzerland LHC Large Hadron Collider Pernah dengar? Oh tak pernah juga Ustaz Han ni hadut korek bumi, teras bumi sekarang ni Last Hadron Collider ni Duduk di Switzerland tu Baik Antaranya dengan hub juga mereka boleh buat Perisian tiga dimensi Berpandukan sistem hologram Tahu hologram? Hologram kita boleh pancak gambar Nampak di kaki langit Boleh ada gambar Nabi Isa Boleh buat gambar malaikat Duk pegang dia turun dia boleh buat tu nanti Dan untuk menyamarkan diri Dia perlu buat benda tu Dan dia perlu bersedia daripada sekarang Hak betul-betul akan turun Tangan dia berpegang pada sayap malaikat Nabi Isa Dia ni manusia macam kita Dia nak buat macam tu Kena buat gaya betul ke gaya tipu Gaya tipu Dan sekarang ni antara projek Bluebing ialah Sistem hologram tadi Dia boleh pancak macam-macam lah Gambar UFO nak serang bumi Kita pun jadi takut gambar senjata tu senjata ni tengok filem war at the world uh, apa ni filem apa lagi independent day macam-macam lah kan jenis serangan-serangan alien dan makhluk asing ada ke alien ni agak-agak ada ke alien kita ni baru kenal alien zaman Nabi Adam dia tak kenal alien zaman Nabi Ibrahim tak ada alien Zaman Nabi Muhammad meninggal nak kiamat Alien pun baru tergerak hati nak turun ke bumi Tanya nak kiamat ni lah Masa elok-elok dulu tanah bumi subuh apa Dia tak mau eh. Dekat nak kiamat dia berasa Eh nak kiamat dah kot Sebelum sempat kiamat Mari kita turun ke bumi Sebenarnya alien tu hakikat siapa? Jin-jin yang merupakan diri mereka Yang ada perjanjian dengan Dajjal Ada perjanjian dengan Yahudi-Yahudi ni Jin kan boleh tukar rupa macam-macam, setakat nak buat rupa alien tu sad je. Jadi kita jadi digembar-gemburkan. Hak film paling awal, 85, ini dulu. Dia nak mula kaitkan kita dengan dunia luar. Lepas tu macam-macam lah, lah ni ni. Orang nak serang lah, alien nak serang lah, penduduk di luar bumi nak serang. Hakikatnya tak ada pun dia membaikkan lepas tu bila kita dalam ketakutan maka kita memerlukan seorang super superhero lah tak superhero dia orang Yahudi ni dia tak ada superhero sebab tu dia reka sendiri superhero dia kita ada Salahuddin Ayubi ada Tariq Ziyad ada macam-macam dia dah tak ada perang-perang kalah perang-perang kalah perang-perang mati dia buatlah Batman Iron Man Superman tu pun superman tersilap spender duduk kat luar <tuh> malu kau orang tak kita pun buat lah juga keluar men dan apa men macam-macam lah nak tiru ada men-men belakang tu ha, jadi itulah hakikatnya mereka tak ada tokoh mereka tak ada adiwira adiwira hanya dicipta dulu dia bukan buat kartun saja tapi bila dah terangsang orang jadi minat budaya fandom ni dia mula buat filem dalam bentuk orang dah Asak ha, keluar Superman, sat keluar Iron Man Tapi ingat Sebenarnya ada makna semua man-man tu Makna tu akan berakhir Bila dia buat contoh Batman The Batman Return, ada tak? Superman, The Superman Return Agak-agak siapa anak return tu? Siapa anak return tu? Ha, anak return tu dia lah Kita tak ada, kita dulu ada return Return apa? Return periksa Julai tak? BM tak? Dapat tujuh, tujuh, tujuh tak berhenti. Nak dapat enam bila lah duk return. SPM Julai. Baik, kembali. Hologram adalah salah satu. Satu lagi, mereka ada kuasa frekuensi. Dua muka teleport dia. Macam ni. Bila frekuensi dia tinggi, dia pakai tiga frekuensi. Satu dia panggil LF, low frequency. VLF, very low frequency. EFF, extremely low frequency dia ni frekuensi ni dia boleh tusuk masuk sampai dalam otak kita dan dia boleh kawal otak kita sampai menyebabkan seorang tu di menerima bisikan-bisikan halus sampai ada perasaan percakapan seolah-olah hang bunuh dirilah lagi baik hang bunuh dirilah lagi bagus ataupun hampir bunuh dia tu hampir bunuh dia tu kita rasa macam eh tak mas, tak logik je ustaz benda-benda lagu ni boleh kawal kita ha tunggulah sebab bila dia nak buat hologram gambaran dah ada dalam bentuk visual tapi seolah-olah kita nak dengar biar benda tu seolah-olah bercakap dengan kita seolah-olah bila dia turun kita merasakan bahawa Tuhan sedang bercakap dengan kita transmisi tadi akan dihantar melalui ketiga-tiga frekuensi tadi Besar tak fitnah ni? Besar fitnah ni kalau main-main. Tapi bila kita duk cerita, kita duk kaji, orang kata apa? Tak. Oh, tak sup lah ustaz. Paranoid lah ustaz. Tak ada kerja lah ustaz. Baik baca Quran, baca hadis. Lepas tu malam ni, ni duk baca kitab Feng Shui ke? Berapa banyak ayat dah kita bagi? Berapa banyak hadis dah kita bagi? Paranoid kot mana lagi? Bukan kata hak kita, hak depo pun kita bagi ayat dengan nas, dengan fasa, dengan ayat yang lengkap. Dan kita dah buka pada awal lagi, Allah yang dah terobos lebih awal membongkar kesesatan dia. Sebab dia nak main dengan akidah dari sudut agama payah dalam ni. Nak suruh orang Islam tinggal semayang, siapa nak tinggal? Payah nak tinggal. Hak ikut cakap ni, tapi dia akan jadi tertinggal dengan perbuatan lagu tu. Jadi dia jadi ralik. Dah sekali ralik tak ralik, ramai dah kata tak semayang hari ni. Ramai dah tak semayang hari ni. Ramai dah tinggal solat, ramai dah tinggal puasa, ramai dah lari bayar zakat, ramai dah orang kaya tak ada niat nak pi haji. Berlaku dah semua. Lepas tu kalau hak semayang pula, dah mula hilang rasa khu. Khusyuk tak ada dah. Rasa takut keluar daripada semayang, rasa takut. Nak takut lagu mana? Datang selipak buruk, balik selipak Datang dia selipar harga rm 15 saja Dia balik selipar harga RM30 Padahal baru lepas semayang tadi oh, Faham ke tak maksud saya tu? Ha. Maksudnya keluar daripada semayang Tak ada ta'zim, tak ada takfid pada Allah Tak ada rasa takut, tak ada rasa keagung Fitnah ni kalau nak sebut memang boleh macam-macam dajah Tapi hakikatnya kita perlu berhati-hati dan bersedia macam mana nak buat Hanya perlu tepis Fitnah di, fitnah dia Macam-macam fitnah Ni hak kita cerita hari ni Hak berjaya dah dibongkar oleh ulama-ulama Cendia kawan, cendia kawan Hak kita tak tahu dia di rancang hari-hari Siapa buka isu projek Bluebing? Serge Monas Seorang wartawan Kanada Dipublikkan pada tahun 1994 Dia dengan seorang lagi kawan dia Akhirnya dua-dua Lepas dia bocor rahsia ni Dia mati di Kanada Kawan dia mati di Island Disahkan kena sakit jantung Bila relate dengan catatan perubatan Tak ada pernah pun mereka berdua sebelum ni Ada Hal-hal yang berkenaan dengan sakit jantung Tapi bila doktor buat keluar rezak Sakit jantung Dua-dua pula tu kena sakit jantung Maksudnya Mati atau dimatikan Dimatikan lah bila rahsia mereka bocor tapi nasib baik eh, dah pecah dah sebahagian tu Tak pecah tu kita tolong sebab walaupun kita sendiri masih dalam pengkajian masih dalam analisis benda ni boleh dibuat benda ni boleh mungkin berlaku kita nak letak atas atas kita kata ketepatan 100% tu tak tapi bila kita sebut ni dia ada satu daya dipanggil berhati-hati sebab bila dia main daripada Yahudi, bila dia main daripada Kristian, sampai bila pun kena beringat. Ingat Allah sebut dalam surah Al-Ma'idah. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanul yahudu wallazina asyraku. Tak ada dah makhluk manusia yang paling kuat memusuhi orang Islam, orang beriman, Yahudi dan orang-orang musyrik. Sebab tu kita musuh Yahudi hari ni walaupun kita tak nafi ada Yahudi yang baik. Tapi yang paling kuat lawan Islam iaitu Yahudi dan orang-orang musyrikin. Pasal apa? Pasal apa Allah marah sangat? Kan kita minta daripada Allah <tuh> siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdu. Satu kumpulan yang Allah murka dan marah siapa? Siapa orang yang Allah murka dan marah? Yahudi. Waladhalin. Orang yang Allah sesat siapa? Nasrani. Pasal apa Allah murka pada Yahudi? Beza dia terbalik saja. Yahudi dia ada ilmu, dia ada pengetahuan tapi dia tak mau ber beramal. Orang Kristian dia tak ada ilmu, dia tak ada pengetahuan tapi suka buat suka buat amal. Ha tu yang jadi banyak bida'ah tu. Beramal suka tapi ilmu tak ada sebab tu dia jadi sesat sebab tak ada ilmu suka buat amal dia boleh jadi sesat hak boleh jadi tuhan marah ilmu ada tapi hang tak mau guna tapi orang yang siratal ladzi na anam dia ada dua-dua dia ada ilmu dia beramal itulah sifat orang Islam yang beriman kita ada ilmu kita buat amal dan bila Allah marah kepada grup ni, tu sifat khusus Allah tunjuk. Kalau hari ni kita Islam pun mengaku beriman, ada ilmu tak beramai, sama ke tak sama? sama? Sama je. Kan hari ni tak ada ilmu tapi nak buat ibadat macam-macam, sama je. Sama je. Cuma jangan jadi macam salah satu dari keduanya. Sebab pakej Islam, ilmu amal. Ilmu amal. Huruf yang sama cuma dibalikkan. Ada ain, ada mim, ada lam. Ilmu pun ain, li, ain lam mim, amal ain mim lam. Terbalik gitu je. Oh, saya pun penat dah ni. Nasi tak makan lagi ni. Tadi makan roti, stesen minyak saja sebiji. <laughs> Sebab perut kosong takut muntah.